Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sekarang kita akan lihat tugasan ke-17. Soalan ini ialah soalan bahagian C, 60 markah. Kita lihat soalan nombor 26A. Namakan jenis akaun bagi setiap yang berikut, sama ada akaun simpanan, akaun simpanan ataupun akaun semasa. Jadi dekat sini, kita lihat soalan 1. Edin ingin membuka akaun simpanan supaya wangnya mudah dikeluarkan melalui mesin ATM untuk perbelanjaan harian. Kata kunci bagi situasi ini ialah mesin ATM dan perbelanjaan harian. Okay, kalau mesin ATM dengan perbelanjaan harian, ini ialah simpanan apa? Okay, ini ialah akaun simpanan. Okay, seterusnya, soalan 2. Haider menggunakan cek untuk berurus niaga. Okay, kalau dia guna cek untuk urus niaga, ini ialah sejenis akaun semasa. Okay, yang saya underline ini ialah kata kunci dia. Yang ketiga, Misha mendapat bonus tahunan sebanyak RM18,000 dan ingin menyimpannya di bank selama 3 tahun. Kalau tengok, dia dapat bonus setiap tahun RM18,000. Lepas tu dia nak simpan selama 3 tahun. Yang ini dia macam berkala lah kan, dah ada jadual. Jadi yang ini ialah akaun simpanan tetap. Dia sudah ada tempoh masa dia nak simpan tu. Sekarang kita lihat soalan B. Yang ini setiap satu ni satu markah lah. Okay, soalan B. Adam mempunyai satu tin gula-gula. Dia memakan 5 biji dan memberikan 4 biji gula-gula kepada abangnya. Kemudian, dia mengagihkan gula-gula itu kepada 8 orang kawannya. Kawan pertama mengambil 2 biji gula-gula. Kawan kedua mengambil 4 biji. Kawan ketiga mengambil 6 biji. Dan seterusnya. Selepas kawan terakhir mengambil gula-gula, ada lagi 10 biji gula-gula yang tinggal di dalam tin tersebut. Berapakah biji gula-gula yang Adam ada pada awalnya? Okay. Soalan ini ialah soalan kebat, iaitu dalam bahagian menilai. Okay, jadi dekat sini nak senang cerita, kita buat rajah kita sendiri supaya kita senang nampak. Okay, jadi dekat sini saya lukiskan rajah dekat sini. Ini Adam, dia makan 5 tadi gula-gula, dia bagi dekat abang dia 4. Lepas tu dekat sini dia kata dia mengagihkan kepada 8 orang kawan. Jadi saya lukis dekat sini ada 8 kawan. K ni kawan lah, kawan 1 hingga kawan 8. Dia kata kawan yang pertama ambil 2 biji. Jadi saya tulis sini 2. Kawan yang kedua ambil 4 biji. Saya tulis sini 4. Kawan yang ketiga ialah 6 biji. Jadi saya tulis sini 6. Lepas tu soalan juga bagi tahu dan seterusnya. Okay, kalau kita tengok pattern kat sini, mula-mula 2, lepas tu 4, lepas tu 6. Dia ada pola dekat sini, sifir 2 kan, 2, 4, 6. Dia kata dan seterusnya, maksudnya dekat sini 8 lah. 8, 10, 12, 14, 16. Okay, lepas tu dia bagi tahu lagi yang tinggal, baki yang tinggal dalam tin tu ada 10 lagi. Sebab tu saya lukis tin ada 10 lagi. Jadi dia tanya ada berapa biji gula-gula yang Adam ada sebenarnya. Jadi kita kena tambahkanlah semua ni. Okay, semua ni saya tulis jumlah gula-gula Adam. Okay, tambahkan semua ni. 5 tambah 4 tambah 2 tambah 4 tambah 6 tambah 8 tambah 10 tambah 12 tambah 14 tambah 16 tambah 10. Kita akan dapat jumlahnya iaitu 91. Jadi dekat sini ada 3 markah. Dekat sini ada 1 markah.
Okey, sekarang kita lihat pula soalan C. Soalan C ini bersambung dengan tugasan 18. Jadi ini soalan dia. Okey, kita lihat soalan C dekat sini. Raja 12 menunjukkan harga sebuah basikal termasuk 6% cukai jualan di kedai Samsul. Berapakah peratus keuntungan yang diperoleh Samsul jika kos harga kos untuk basikal itu ialah RM880? Soalan ini juga ialah soalan kebat pada aras menilai. Dekat sini dia soalan dah bagi tahu dekat kita. Harga kos RM880, harga basikal ialah RM1888.92. Okey, ini ialah harga yang termasuk dengan 6% cukai jualan. Jadi bermaksud harga asal ialah 100%, harga asal. Tapi dekat sini harga yang kedai jual dah termasuk 6%. Jadi kita kena tambahkan 6%. Dekat sini ialah 100% harga asal dia yang kita tak tahu berapa, tambahkan dengan 6% harga cukai jualan. Kita akan dapat harga basikal. Jadi dekat sini kalaulah saya nak kira harga basikal ni, saya akan tulis macam ni lah. 100% harga asal tambah dengan 6% harga cukai jualan per dengan 100% darab dengan harga tanpa cukai, kita akan dapat RM1888.92. Ini sebenarnya kiraan dia. Jadi daripada sini tadi kita nak tahu harga tanpa cukai, harga asal basikal tu. Okey, jadi dekat sini saya tulis harga tanpa cukai sama dengan, okey, dekat sini ada 188.92 kan. Okey, saya tulis 188.92. Kita kena darabkan dengan yang ni. Yang ini pindah ke kanan, dia akan jadi darab 100 bahagi dengan harga asal tambah dengan cukai ni 106%. Okey, yang ini bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat harga tanpa cukainya ialah RM1782.00. Ini ialah harga asal, harga tanpa cukai. Jadi kalau kita nak tahu peratus keuntungan, kita kena tahulah berapa nak kira daripada harga asal dengan harga charge perkhidmatan, charge jualan ni tadi darab dengan 100%. Jadi dekat sini kita akan kirakan harga asal ini tadi ialah 1782.00. Kita kena bahagikan dengan harga kos. Harga kos tu maksudnya dia beli daripada kilang berapa ringgit. Dia beli sebanyak RM880. Lepas tu kita kena darab dengan 100%. Sebab yang ini kita nak tahu berapa peratus keuntungan dia. Okey, lepas tu kita kena tolak dengan 100%. Sebab ini bentuk peratus ni. Soalan dia nak peratus keuntungan, bukan berapa ringgit keuntungan. Jadi kita kena tolak dengan 100%. Okey, dekat sini bila kirakan yang ini semua tolak dengan 100, kita akan dapat 102.5%. Maksud dekat sini dia dapat peratus keuntungan dia ialah 102.5%. Okey, jadi dekat sini ada 3 markah. Markah yang pertama ialah kita kiralah harga tanpa cukai. Lepas tu kita
kira kan buat penyelesaian dia, kita kena tolak dengan 100%. Lepas tu dapat jawapan akhir, dapat satu markah lagi. Okay, sekarang kita lihat pula soalan nombor 27A. Soalan 27A dan sehingga ke soalan 28A ini ialah tugasan ke-18. Soalan 27A. Jadual 1 menunjukkan harga bagi kain yang berbeza warna di sebuah kedai. Ada merah, biru, kuning. Siti membeli sehelai kain berwarna merah berukuran 10 meter, sehelai kain biru berukuran 3/4 daripada panjang kain merah dan sehelai kain kuning berukuran 3 kali panjang kain biru. Berapakah jumlah yang perlu Siti bayar untuk kain yang dibelinya? Okey, jadi dekat sini dia dah bagi tahu dah. Saya tulislah dekat sini dulu. Merah ini ialah M, biru ini ialah B, kuning ialah K. Dia kata dia beli warna merah 10 meter. Okey, merah saya guna M lah, 10 meter. Lepas tu dia kata dia beli kain biru 3/4 daripada kain merah. Bermaksud 3/4 kena darab dengan 10 meter. Kita akan dapat dekat sini warna biru 7.5 meter. Okey, ini untuk biru. Dia kata kuning pula. Okay, color kuning dia bagi tahu 3 kali panjang kain biru. Bermaksud kita kena daraplah 3 darab dengan kain biru 7.5. Jadi kain kuning ialah 22.5 meter. Lepas tu dia tanya berapa jumlah yang perlu Siti bayar. Bermaksud dekat sini kita kena darab lah. Ini harga bagi semeter. 1 meter. Se ni maksudnya 1 meter. Jadi dekat sini merah ada 10 meter. Jadi saya tulis dekat sini jumlah perlu dibayar sama dengan, okey, kain merah ada 10 meter. Jadi 10 darab dengan harga 1 meter ialah RM10. Lepas tu tambahkan dengan kain biru tadi ada 7.5 meter. Kena darab dengan harga 1 meter RM12. Tambah dengan 22.5 meter untuk kain kuning. Darab dengan harga semeter ialah 7. Jadi dekat sini 10 darab 10, 100. Tambah dengan 7.5 darab 12 dapat 90. Tambah dengan 22.5 darab 7 kita akan dapat 157.50. Maka kita dapatlah jumlah dia keseluruhan ialah RM347.50. Okey, markah, 3 markah dia. Kita kirakan di sini. Jalan kira di sini, kita darab-darabkan dapat 1 markah. Kita tambahkan dapat 1 markah. Jawapan akhir, 1 markah. Okey, yang ini kena tulis. Jalan kira dia kena tulis. Okey, soalan B. Raja 13 menunjukkan sebuah tangki berbentuk kubus diisi penuh dengan air. Ini penting. Jika 8,000 meter padu air dihubungkan, cari tinggi dalam meter unit yang tinggal dalam tangki tersebut. Jadi, kalau kubus bermaksud semua sisi dia sama panjang. Formula untuk cari isi padu bagi kubus ialah A darab A darab A. Sebab semua sisi sama panjang, ini A, ini A, ini A lah. Okay, jadi, dekat sini dia dah bagi tahu dah. Isi padu keseluruhan untuk kubus ni ialah 27,000 meter padu. Jadi dekat sini A ini sebenarnya ialah A kuasa 3. Jadi untuk carikan berapa panjang setiap sisi ni, kita kena tulislah A kuasa 3 sama dengan 27,000. Jadi untuk kira satu sisi dia, kuasa pindah ke kanan akan jadi punca kuasa 3,
27,000. Kita akan dapatlah panjang bagi setiap sisi dia 30 meter. Okey, dekat sini dia dah bagi tahu dah. 8,000 meter air ni digunakan. Okey, jadi dekat sini jumlah ni tadi kita kena tolak lah. Okey, jadi 27,000 ini jumlah yang asal. Kita kena tolakkan yang diguna tadi 8,000. Kita akan dapat sebanyak 19,000. Ini ialah isi padu air yang tinggal di dalam bekas ni tadi, dalam tangki ni tadi. Jadi sama juga formula untuk cari isi padu sebuah kubus ialah panjang darab lebar darab tinggi. Soalan dia suruh cari tinggi, bermaksud panjang dengan lebar dia tetap sama. Jadi 30 darab dengan 30, ini panjang darab lebar darab dengan tinggi, sepatutnya kita akan dapat 19,000. Ini baki air yang tinggal. Jadi dekat sini 30 darab 30 kita akan dapat 900 darab dengan T sama dengan 19,000. T sama dengan 19,000 bahagi dengan 900. Sebab dekat sini darab pindah ke kanan jadi bahagi, T kita akan dapat 21.11 meter. Okey, soalan ini ada 3 markah. Markah yang pertama ialah kita tolakkan isi padu yang tinggal ialah 19,000. Kemudian kita gunakan formula untuk cari isi padu 1 markah. Jawapan terakhir 21.11 itu 1 markah. Seterusnya soalan C, Muzaffar ingin membina sebuah pagar berbentuk segi 4 tempat dengan panjang X meter dan lebar Y meter seperti dalam rajah 14 dengan menggunakan dawai sepanjang 200 meter. X dan Y ialah integer. Integer tu bermaksud nombor lah. Okay, jadi dekat sini dia kata cari dua kemungkinan bagi panjang dan lebar pagar yang dapat dibentuk menggunakan jumlah dawai itu. Soalan ini ialah soalan kebat untuk mengaplikasi. Jadi kalau dia kata dia nak buat pagar, bermaksud yang ini tambah yang ini tambah yang ini tambah yang ini, jumlah dia ialah 200 meter. Jadi dekat sini ada 2 ketul X, bermaksud 2X tambah dengan dekat sini pun sama, yang ni ada Y, jadi ada 2 ketul Y sama dengan 200. Okey, jadi dekat sini dia kata dia nak 2 kemungkinan. Jadi kena agak-agaklah sendiri apa agak-agak jawapan dia. Okey, katakanlah saya gantilah X ini sama dengan 50 lah contohnya. Awak boleh ganti je apa-apa nilai. Okay, kalau saya ganti sini 50. Jadi 2 bracket 50 tambah dengan 2Y sama dengan 200. Integer mesti nombor yang lebih besar daripada kosong lah. Tak boleh kosong ataupun negatif. Jadi dekat sini 2 darab 50 100 tambah dengan 2Y sama dengan 200. 2Y sama dengan 200. 100 pindah ke kanan dia jadi tolak 100. 2Y sama dengan 200 tolak dengan 100, kita akan dapat 100. Y sama dengan 100 per dengan 2 pindah ke kanan, kita akan menjadi bahagi 2, jadi Y sama dengan 50. X 50, Y 50. Nampak tak dekat sini? X 50, Y 50. Okey, dekat sini nilai dia sama. Dekat sini rajah kita ialah segi 4 tepat. Kita tak boleh guna jawapan X 50, Y 50. Sebab kalau X 50, Y 50 bermaksud segi 4 sama. Ini 50, 50.
Jadi kita kena gantilah nombor lain, integer lain. Katakanlah saya ganti dengan x sama dengan 80. Jadi 280 tambah 2y sama dengan 200. Ini suka-suka hatilah ya, nak ganti berapa nilai. Okey, lepas tu 2 darab 80, 160 tambah 2y sama dengan 200. 2y sama dengan 200, 160 pindah kanan jadi tolak. 160, 2y sama dengan 40, y sama dengan 40, 2 pindah kanan jadi bahagi 2, y sama dengan 20. Okey, kalau kita tengok dekat sini, x 80, y 20. Ha, jadi logik lah kan, ha, dekat sini x lebih panjang 80, y dekat sini lebih pendek 20. Jadi kita boleh terimalah yang ini, jawapan yang ini, x 80, y 20. Kita kena cari lagi satu. Ha, yang ini saya tak boleh guna. Yang ini tak boleh guna. Okey, lagi satu. Sebab dia nak dua kemungkinan. Jadi, saya gantilah dekat sini x sama dengan 70 lah. Okey. Kalau x sama dengan 70, jadi x bracket 70 tambah dengan 2y sama dengan 200. X apa pula kat sini? 2. Salah tulis. Ha, 2 darab 70 ialah 140 tambah 2y sama dengan 200. 2y sama dengan 200. 140 pindah kanan jadi tolak 140. 2y sama dengan sini dapat 60. Y sama dengan 60 per 2. Y sama dengan 30. Okey. Kalau tengok dekat sini pun logik lah. X 70 lagi panjang, Y lagi pendek 30. Ha, boleh, boleh diterima. Mana-mana jawapan yang logik boleh diterima. Okay, sekarang soalan nombor 2. Panjang dan lebar dawai yang dapat memberikan luas yang maksimum. Okey, jadi kalau dia kata nak cari sesuatu rajah tu untuk cari luas yang maksimum, bermaksud dia, kita kena tengok dekat sini. Saya buat catatan. Semakin kurang beza antara panjang dan lebar, maka semakin maksimum luas bentuk. Jadi kita kena test lagi lah. Test lagi nilai X, nilai Y ni beza dia. Kalau tolak tu, dia beza dia sikit je. Jadi dekat sini saya dah test dah. Saya dapat nilai X dekat sini 51. Nilai Y dekat sini saya dapat 49 meter. Saya dah test dah. Saya dapat dekat sini. Kalau tengok beza panjang dengan lebar ni, beza dia 51 tolak 49. Beza dia 2 je. Jadi beza dia kecil je kan. Bermaksud dia akan dapat luas yang paling maksimum. Yang maksimum. Okay, jadi dekat sini, kita akan kira lah dekat sini luas dia, luas paling maksimum dia yang saya dah test tadi ni. Saya nak buktikan . Jadi dekat sini luas segi empat tepat ialah panjang darab lebar. Jadi panjang dia ialah 51 darab dengan 49. Saya akan dapat luas dia 2499 meter persegi. Ini kalau saya ambil panjang dia 51 meter, lebar dia 49 meter. Okay, kalaulah saya ambil yang lain, nilai yang lain, katakanlah saya ambil panjang dia ni saya ambil 80, lebar dia ni saya ambil 20. Okey, kalau kira kan dekat sini 80, 10, 100. 100 tambah lagi 100 atas ni 200. Ha, cukuplah jumlah perimeter dia. Okey, jadi dekat sini beza antara panjang dengan lebar ni 80 tolak 20. Beza dia 60 kan. Besar ni berbanding dengan yang ni tadi. Cuba saya kira untuk cari luas dia. 80 darab dengan 20, saya akan dapat 1600 meter persegi. Okay, kalau kita lihat dekat sini, saya bandingkan
Luas yang ini tadi 2499. Luas yang ini 1600. Luas dia kecil je. Jadi saya nak ambil jawapan yang mana? Saya ambillah jawapan yang ini. Panjang dia 51 meter, lebar dia 49 meter. Ha, bermaksud soalan yang macam ni kita kena test lah, test banyak kali untuk dapatkan jawapan yang sebenar dia. Okey, jadi dekat sini ada 4 markah. Kita dapat jawapan untuk kemungkinan pertama 1 markah, kemungkinan yang kedua 1 markah, lepas tu panjang 1 markah, lebar 1 markah. Jadi cukuplah 4 markah. Soalan 28A. Lisa mengambil bahagian dalam satu perlumbaan 7 km. Pihak penganjur telah memplot perjalanan pada peta koordinat. Titik permulaan adalah titik 10, titik penamat berada titik 54. Keluarga Lisa menunggu pada titik 78 pada peta itu. Pada grid di ruang jawapan, plot titik permulaan, titik penamat tempat keluarga Lisa menunggu. Jadi kita tandakan je lah. Titik permulaan dia ialah 10. Jadi dekat sini 10 ialah paksi Y. Jadi dekat sinilah titik ini nama dia titik permulaan. Nah, tulis sini titik permulaan. Titik penamat dia 54. Jadi sini 5 ni 4, dekat sini 5 ni ialah nilai X, 4 ni ialah nilai Y. Jadi baca X dulu, dekat sini 5, kemudian baca Y, ini 4. Jadi ini ialah titik penamat. Yang terakhir ialah keluarga dia tunggu. 7, 8. 7 ni ialah nilai X, 8 ini ialah nilai Y. Jadi baca X dulu, 7, dekat sini 7, lepas tu baca 8, dekat sini 8. Jadi ini ialah keluarga dia tunggu. Jadi saya tulis keluarga Lisa. Okay, dekat sini ada 3 markah. Setiap satu tanda koordinat ini, plot koordinat ini 1 markah lah, sebab dekat sini ada 3 markah sahaja. Jadi tamatlah tugasan untuk hari ini. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.